Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tazkirah hadis kita pada kali ini kita nak bincang dan melihat peringatan yang ada dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis ini hadis yang panjang tetapi mengandungi faedah yang sangat banyak, peringatan yang sangat banyak untuk kita semua, iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu an kurbatan min kurabil yaumil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarallahu fi man 'indah wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuh." Baik, maksudnya Nabi SAW bersabda, barang siapa yang menghilangkan daripada seorang mukmin kesusahan daripada kesusahan dunia, maka Allah akan menghilangkan daripadanya kesusahan daripada kesusahan pada hari kiamat kelak. Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Subhanallah. Barang siapa yang menghilangkan, memudahkan atau menghilangkan. Di sini nafasa ni maknanya min tanfis. Tanfis maknanya inni ajidu nafasar rahman min qibalir rahman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maknanya bantuan. Barang siapa yang membantu, menghilangkan, maknanya menghilangkan kesusahan daripada kesusahan hari kiamat, kesusahan dunia daripada seorang mukmin, Allah akan hilangkan, Allah akan bantu dia dan untuk hilangkan satu kesusahan daripada kesusahan pada hari kiamat kelak. Maknanya kalau kita tolong seseorang yang susah di dunia ini, satu pertolongan, Allah akan balas bantuan kita itu, tanfis kita, nafasa yunafisu tanfis, bantuan kita, pertolongan kita itu yang menghilangkan kesusahan, satu kesusahan Allah kata yang melibatkan urusan dunia. Subhanallah, melibatkan urusan dunia, maknanya Allah akan bantu kita untuk hilangkan satu kesusahan daripada kesusahan di akhirat. Bayangkan kalau kita bantu ramai orang. Allahu Akbar. Banyaklah Allah Ta'ala akan balas, akan bantu kita. Min kurabid dunia ni umum. Kurabid dunia maknanya kesusahan yang melibatkan urusan dunia. Kata para ulama yang mensyarahkan hadis ini, kurbatan, kesusahan ni maknanya bukan setakat kesusahan yang berbentuk fizikal tau. Huznan wa ana'an wa syiddatan walau kana yasiran. Maknanya kesedihan, kesempitan, kesusahan. Bayangkan kesusahan walaupun sedikit. Maknanya contohnya kesedihan. Contohnya saudara kita sedih. Kita pun mesej dia. Kita pun forward dekat dia perkataan-perkataan yang baik. Contoh, sahabat kita sedih kata. Sedih macam-macam lah. Tak semua orang susah ni. Ada orang yang dia susah dia tu dari sudut kesedihan. Mungkin dia senang bab balik tapi dia susah dalam bab balik. Terpaksa berhadapan dengan kerenah masyarakat, terpaksa berhadapan dengan kerenah orang ni, kerenah orang tu, kerenah orang ni, jadi dia sedih. Huznan. Kita tolong bagi gembirakan hati dia sikit. Dengan kita sebarkan kata-kata yang baik, kita sebarkan nasihat, boleh jadi perkara tersebut akan menjadi sebab yang Allah Ta'ala akan balas dengan kebaikan juga, dengan Allah menghilangkan
kesusahan, satu kesusahan daripada kesusahan-kesusahan kita pada hari kiamat kelak. Seorang mukmin. Subhanallah. Jadi bantulah orang ini, maknanya kita jangan tengok bantuan ni semata-mata dari sudut apa dia bentuk hissi atau bentuk fizikal, bantuan dari sudut wang, tidak semestinya. Maknanya kata-kata yang baik, kullu ma'rufin sadaqah, kata Nabi SAW, setiap perkara ma'ruf tu sedekah. Kita senyum dekat saudara kita pun, maknanya memberikan kegembiraan kepada dia pun dah kira satu tanfis. Satu tanfis maknanya satu pertolongan. Kan? Baik. Wa may yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang memudahkan urusan orang yang dalam kesusahan, mu'sir, maka Allah akan mempermudahkan ke atasnya di dunia dan di akhirat. Orang yang mempermudahkan urusan orang yang susah, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Jadi tadi orang yang dalam satu kesusahan, kurbatan min kurabid dunia, yang tu lebih umum, dia masuk kesedihan, kesusahan, kepayahan, itu lebih umum. Aku beza dengan yassara ala mu'sirin, orang yang memudahkan orang yang susah, ini dia lebih khusus. Dia lebih khusus pada perkara yang lebih khusus, lebih spesifik. Tadi umum. Maknanya tadi yang awal tadi Nabi sebut tadi, orang yang sedih, orang yang letih, orang yang tak larat, letih melayan kerana macam-macam orang, itu pun maknanya dikira tanfis, nafasaan kurbatin min kurbatan min kurabid dunia. Dah kira kita tolong. Kalau kita tolong dia, menggembirakan hati kawan kita contoh. Subhanallah. Dalam Islam ni tak ada istilah susah nak dapat pahala. Senang. Cuma kita kena tahu cara. Dan penting kena tauhid, kena ada tauhid. Takut lagi terhapus amalan kita. Baik. Jadi apa Nabi kata tadi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata wa man yassara ala mu'sirin, barang siapa yang mempermudahkan orang yang dalam kesusahan, mu'sir, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah akan mempermudahkannya di dunia dan di akhirat. Wa man satara musliman, barang siapa yang menutup aib seorang muslim, ni penting, satarahullahu fid dunya wal akhirah, Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Kita kenal kawan kita, dia ada aib, dia ada kekurangan, kita tutup kekurangan. Kawan kita, sahabat kita, guru kita termasuk. Kita dah bersahabat dengan guru kita, kita tahu ada kelemahan guru kita, ada kekurangan dia dan sebagainya. Kalau kita tahu benda tu adalah keaiban yang melibatkan aib diri dia, kita tutup aib dia. Selagi mana dia bukan melibatkan hak orang lain. Ni kena faham juga. Kalau melibatkan hak orang lain, contohnya, tak bolehlah kalau kita orang tu dia menzalimi orang lain, kita pun kata atas alasan nak tutup aib dia, sahabat kita ke guru kita ke, dia dah menyeleweng, contohnya dia menzalimi orang lain, contohnya merompak ke, contoh kan, kawan kita tu merompak, takkan kita nak tutup bagi alasan aib? Itu tak. Itu jenayah, tetap jenayah. Tak boleh tutup jenayah, kan? Maknanya aib ni aib peribadi. Ada kekurangan kawan kita, kita tahu kekurangan tu memang kekurangan daripada peribadi dia, kita tahu benda-benda yang bersifat peribadi, kita tutup. Saudara kita, sahabat kita, termasuklah isteri kita, anak kita, ibu bapa kita, dah kita duduk lama, jadi kita akan tahulah aib, cacat celah dia, tutup. Sama juga majikan kita, tutuplah aib. Dia dah berkhidmat untuk kita, dia dah maknanya bantu kita, maknanya kita tahu ada kelemahan, kita ada kekurangan, tutup aib. Kita mampu untuk cerita kat orang, tapi kita tutup aib sahabat kita, kawan kita, majikan kita, guru kita, termasuk semua. Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Siapa yang menutup aib seorang muslim, maka Allah akan tutup aibnya di dunia dan di akhirat. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Allah sentiasa membantu seorang hamba selagi mana seorang hamba itu dalam bantuan kepada saudaranya.
Selagi mana kita membantu saudara kita, maka pertolongan Allah itu bersama kita. Subhanallah. Itu maksud wallahu fi aunil abdi makana al abdu fi auni akhi. Selagi mana kita tolong saudara kita, berterusan tolong saudara kita, Allah akan tolong. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, untuk mencari ilmu, maka Allah akan mempermudahkan untuknya jalan dengannya, jalan ke syurga. Subhanallah. Satu jalan saja. Berapa banyak jalan yang kita tempuh untuk menuntut ilmu. Allah akan mempermudahkan jalan kita ke syurga. Sekarang ni mudah. Kita online je, goyang kaki. Nak cerita macam mana asatizah kita, guru-guru kita, masyayikh kita menuntut ilmu dulu-dulu, susah. Bukan kata syekh-syekh kita, kalau anak nak cerita kita punya perjalanan menuntut ilmu tu, pergi tempat yang berperang, bergadai nyawa, susah nak dapat ilmu dululah. Tapi sekarang ni semua orang online je, buka, tapi malas juga. Ini beza. Sebab itu alhamdulillah, orang yang merantau menuntut ilmu dengan melakukan rihlah perjalanan, itu sebenarnya dia lebih aula, dia lebih utama untuk masuk dalam maksud hadis ni. Maknanya orang yang melakukan perjalanan fizikal, man salaka tariqan, asalnya orang yang menuntut ilmu ni dia kena menempuh jalan, dia kena berjalan lah. Sebab itu ulama hadis sekarang kita ar-rihlah fi talabil ilm atau ar-rihlah fi talabil hadis. Nak menuntut ilmu kena melakukan perjalanan rihlah. Kalau tak jadi malas-malas, jadi macam orang yang dengar hadis, dia duduk atas kerusi saja, tak mau pakai hadis. Itu jadi malas. Sebab tu kita kena didik sikit. Ni dah buka bangunan baru ni, kena pergilah hadir kalau yang mampu. Kita bukan nak suruh orang, paksa semua orang, tapi yang mampu betul-betul nak dapat pahala lebih dari sudut hadis ni, dia kena amalkanlah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu bihi lahu bihi tariqan ilal jannah. Susah dah kan nak dapat sekarang ni sebab semua orang online je. Nak lakukan rihlah agak berat. Tapi sekarang ni dah buka dah macam-macam. Dah tak macam dulu, tak macam zaman PKP dulu apa semua, alhamdulillah. Jadi kita ambil peluang. Selagi Allah Ta'ala bagi kita hayat, kehidupan, maknanya amal, boleh kita amalkan hadis ni. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Menempuh satu jalan. Ini satu peringatan untuk anak jugalah kan. Walaupun kita dulu mengaji, kita rihlah ke Yaman, kita rihlah, kita dah rasa benda tu memang susah. Dan kita baca kitab-kitab ulama dulu memang lagi susah. Sekarang ni agak mudah, tapi itulah, orang yang dia hanya belajar, hanya baca daripada internet, tak sama dengan orang yang berguru. Ini beza dia. Bila dia berguru, dia akan ada keberkatan. Dan termasuklah dalam hadis ini, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, itu dia termasuk dalam kalangan orang yang menuntut ilmu daripada tempatnya. Maknanya dia ambil berguru. Dia bukan hanya baca-baca di internet. Google. Okey, saya buat kesimpulan. Tak jadi. Kena menuntut. Baik, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakinah. Tidak ada satu kaum yang berhimpun di satu rumah daripada rumah-rumah Allah, masjid daripada masjid-masjid Allah. Mereka membaca kitab Allah, mereka saling mempelajarinya, wa yatadarasunahu bainahum, bertadarus, mempelajarinya sesama mereka. Illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan akan turun kepada mereka ketenangan, sakinah. Wa ghasyiathumur rahmah, akan dilimpahi kepada mereka ini rahmat. Wahaffathumul malaikah, malaikat akan memayungi mereka, akan menaungi mereka. Wa dzakarallahu fi man indah, Allah akan sebut nama di sisinya. Allah akan sebut nama orang yang mengaji, orang menuntut ilmu. Wa man batta'a bihi amaluhu lam yusra' bihi nasabu. Barang siapa yang amalannya melambatkannya untuk masuk ke syurga, maka nasab keturunannya takkan mempercepatkannya. Itu maksud hadis ni. Dan hadis ni menunjukkan kepada kita fadilat
kita membantu orang lain, fadilat menuntut ilmu, fadilat kita membantu orang lain, dan fadilat kita menuntut ilmu, melakukan perjalanan dalam menuntut ilmu, fadilat kita membaca Al-Quran, bertadarus dan mempelajari Al-Quran sesama kita. Semua itu ada fadilat. Dan hadis ini juga menunjukkan satu kaedah yang penting, annal jaza' min jinsil amal. Balasan kita akan dapat berdasarkan amalan kita. Kita buat banyak baik, Allah akan balas banyak. Kita buat kebaikan yang layak untuk kita dibalas dengan kebaikan, Allah akan balas. Wallahu taala alam. Semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayahnya untuk kita sama-sama mengamalkan hadis ini mengikut kemampuan kita. Amin. Naktafi bihadzal qadar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.